ilah ilallah. Disit lagi. Pelit tu lah, tak ada respon langsung lah. Allah Akbar. Ya Allah. Ah, ada guys. Ada pun. Alamak. Mucut. Macam bujuk tadi tu. Ah, ada guys. Alamak, lepas. Aduh. Sudah makan, lepas. Makan lepas pula. Ah, curut. Curut bujuk guys. Bujuk hari ni. Curut je bujuknya. Terima kasih. Kejar. Wujud lagi guys. Ih, Allah kena mata. Aduh. Wujud lah. Ya Allah, kena mata pula. Lawa wujud guys. Mana dia guys? Alah, kena mata pula macam mana ni? Semoga mata dia baik lah. Sangkut kat semak tu pula. Bujuk lagi guys tu guys. Bujuk ni. Alamak. Bujuk tu ha. Habis bujuk tu dekat lumpur tu ha. Tu kalau aku turun ambil bujuk tu. Ya, tapi terbelit-belit je ni ha. Allahu Akbar. Baru dia lari. Arwan duduk. Arwan. Arwan curut lagi.
makan nih guys. Ada makan guys. Ada makan. Yang tuh lah. Wah, kena juga akhirnya dia. Baruan kebujuk ni. Baruan, aku ingat bujuk. Ganas hasil lebih. Berapa kali yang dia makan. Fish. Sabar-sabar, kan dah makan dengan mata dah. Aduh. Baik-baik okey tadi. Baik dah, air lama. Tak kena guys. Dia sambal tak kena. Oh, tak, alamak, tak kena ke. Lepas, aduh. Dah makan. Kena guys, kena guys. Kena, alamak, lepas apa ni? Alamak, lepas guys. Alamak, lepas, ya Allah. Lepas, ya Allah. Uish. Lepas. Apa tu aruan ke bujuk tu? Aruan. Ush. Saya soki juga guys. Saya soki juga ni. Ush, ush. Aku ingat nak lepaskan belah sana. Di sini je dah tersekat air ni. Ush, alamak, lepas. Takkan ikan tadi makan lagi. Kawan ke bujuk ni. Kawan. Is. Oh, lama kena mata juga. Oh, nasib.
Dah nak terbelah dah mata dia. Sembat je guys. Yes. Letup guys. Letup dia makan. Ada. Wih, tak kena. Macam mana ni? Mana boleh tak nakal ni? Bujuk guys. Alhamdulillah, ni besar sikit guys, bujuk ni guys. Kena juga dia akhirnya. Cantik-cantik. Ada gambar sikit. Bujur ni lebih kurang tadi lah. Yang tadi tu kena mata guys. Yang ni okey lah, kena dagu dia. Saiz pun dalam 400 gram ni. Okey guys. Rasa setakat ni je lah vlog casting aku kat pari-pari sawit ni guys. Nampaknya pari-pari sawit ni pun dah mula mengering. Cuaca dia memang panas guys sekarang guys. Tambahan bulan puasa pula tu. Ini pun aku mancing sampai setengah hari je lah guys. Dah panas sangat lah bahang dia. Alhamdulillah ada jugalah mana-mana saya tadi tu. Arwan ada, bujuk pun ada. Korang-korang enjoy lah guys dengan video aku ni. Semoga kita bertemu lagi guys di vlog-vlog casting aku yang akan datang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye-bye.